بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحييكم بتحية أهل الجنة، تحية طيبة مباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد والشكر لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر، رب أتمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Sidang musyahidin al-a'izza, para penonton, para perayaan internet dan rakan-rakan Facebook yang bersama dalam ruang tazkirah online ini, dalam slot wafi anfusikum afala tubsirun, ke dalam diri kamu, mengapa tidak kamu perhatikan. Sebenarnya mengajak kita untuk sentiasa berfikir apa yang wajar kita lakukan dalam kehidupan kita. Itu tujuan slot-slot ini kita adakan. Alhamdulillah, mari sama-sama kita panjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga dengan selalu menyatakan kesyukuran ni, ya, hati kita akan dipujuk sebagai raja untuk jadi raja yang baik, dengan lidah sebagai satu anggota yang Allah berikan kekuatan untuk bercakap, bertutur. Maka dengan sebutan-sebutan yang baik didengar oleh telinga, lalu telinga kita bawa ke dalam jiwa kita untuk memujuk dia jadi raja yang baik. Lalu dengan raja yang baik ni, hati yang baik, insya-Allah akan lahir yang baik. Ya, sebab tu kena ungkapan yang baik. Ya, kalau nak menyanyi pun nyanyi benda baik, ya. Lafazkan benda-benda yang baik. Ya, padamu ya Allah Tuhan, hadiahkanlah kasih-Mu kepadaku. Tuhan, kurniakanlah rinduku kepadamu. Moga ku tahu syukurku adalah milik-Mu. Itu supaya kita mensyukuri Allah Subhanahu wa taala, agar terbit rasa kasih cinta kita pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita kena selalu bertazkirah, merujuk kepada pesan-pesan Allah pada ayat-ayat suci Al-Quran, ya, dan juga pesan-pesan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan dalam sunnah an-nabawiyah yang begitu banyak. Malam ni kita nak bercerita tentang realiti kehidupan kita. Betapa Allah telah memberitahu pada kita bahawa kita sebenarnya ada pedoman yang sangat hebat. Kita ada satu benda yang Allah berikan yang sangat ampuh dan kuat. Kalau kita lazimi, kita akan dapat, ya, kesejahteraan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Malam ni saya nak berbicara tentang satu ayat Al-Quran yang sangat hebat, yang Allah bercerita tentang hakikat, ya, kehidupan kita di dunia ini. Dalam surah Al-Anfal ayat 33. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah sebut begini, ya, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ya. Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa taala itu pasti tidak akan mengazab mereka dalam keadaan kamu, wahai Rasulullah, bersama mereka, berada bersama mereka. Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa taala itu mengazab mereka, ya, dalam keadaan mereka beristighfar, memohon ampunan kepadanya. Subhanallah, ya. Dalam ayat ini ada kenyataan yang jelas betapa azab tak akan berlaku dengan dua perkara. Ya, inilah yang disebut oleh Ibn Abbas. Dalam ayat ini dikatakan kana fihim amanan, bahawa umat Muhammad ni pada diri mereka ni ada dua penyelamat, dua keamanan yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Yang pertama, an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali adanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dah tak ada Nabi. Jadi sebab itu sepanjang, ya, kehidupan para sahabat bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga sebelum wafat, ada jaminan keamanan dari Allah Subhanahu wa taala daripada azab.
Nanti saya nak urai sikit antara azab dengan musibah ni, apa bezanya. Ya. Dan satu perkara lagi yang keduanya adalah ya al-istighfar. Yang pertama an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa anta fihim, ya, wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim, ya, Allah tak akan azab mereka semua selagi mana kamu bersama mereka. Yang keduanya Allah kata wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dalam keadaan mereka semua beristighfar pada Allah. Yang keduanya beristighfar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pergi meninggalkan kita. Yang berbaki cuma pada kita hari ini adalah satu perkara, iaitu istighfar yang boleh kita lafazkan selagi mana hayat dikandung badan. Ada juga pentafsiran yang mengatakan bahawa selagi mana ya kita berselama selawat. Baik juga cadangan ini, artinya masih ada sebutan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama kita, maka itu juga satu bentuk jaminan keselamatan ya yang bertepatan dengan tuntutan ayat ini. Ya. Jadi kita ada selawat dan istighfar sebenarnya untuk menjamin selamat dalam kehidupan kita. Walaupun tafsiran itu tidak kuat, tapi pada malam ni apa kata kita bercerita tentang istighfar yang masih ya menjadi benda yang nyata disepakati oleh semua mufassir, bahawa ya selagi mana istighfar masih berlafaz pada mulut orang-orang ya yang berdosa dan para hamba Allah Subhanahu wa taala yang menagih kasihnya, maka insya-Allah Subhanahu wa taala dia akan dapat keselamatan, ya, kesejahteraan, keamanan. Ya, Imam Ahmad meriwayatkan dalam musnadnya, dan Al-Hakim juga dalam musarraknya, ya, daripada Abi Sa'id Al-Khudri, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita ya tentang hakikat kehidupan kita ini, yang dalam kehidupan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, bahawa dalam hadis ini diceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita bahawa syaitan satu hari berkata pada Allah Subhanahu wa taala, ya, rasanya ayat ini berkait sama dengan ayat daripada surah Sad, ketika mana iblis bersumpah derhaka dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qasas Al-Qurani, Dr. Salah Al-Khadi pernah menyebut tentang cerita ini. Apa kata syaitan ketika mana dia singkir dari rahmat Allah Subhanahu wa taala? Dia masih membesarkan Allah dengan katanya, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya Allah, dengan aku bersumpah dengan keagunganmu ya Allah, aku akan sesatkan mereka semuanya, anak cucu Adam. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu dari kalangan mereka yang diberi keikhlasan, yang diikhlaskan hatinya. Mukhlasin, bukan mukhlisin. Itu pun ada cerita juga. Tak apa, kita tinggalkan bab tu. Itu ayat surah Sad ya 82 dan 83. Nak ceritanya kat sini hadis yang tadi saya berpatah balik. Syaitan kata apa? Dalam tafsiran satu hadis berkenaan dengan ayat tadi, syaitan kata wa izzatika ya Rabb la abrau ughwiya ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Yang aku akan terus menyesatkan hamba-hambamu selagi mana ada roh dalam jasad mereka. Artinya selagi sepanjang hayat mereka. Subhanallah. Ini sumpah derhaka. Ya, patah harang betul iblis dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia kenal Allah, dia puji Allah, tapi dia tetap dengan kederhakaan dan ya permusuhan dia dengan anak cucu Adam. Faqala ar-Rabb, maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, wa izzati wa jalali, demi keagunganku ya dan juga kebesaranku, ketinggianku, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni. Allah pula jawab, dan aku, kalau begitulah sumpah kamu, dia janji kamu akan terus ya menyesatkan ya, menggelincirkan umat Adam daripada ketaatan selagi mana ada roh dalam jasad mereka. Allah kata, demi zatku, demi keagunganku dan ketinggianku ya, dan aku pula akan terus mengampunkan mereka selagi mana mereka memohon ampunan kepadaku. Subhanallah, indahnya hadis ini tuan-tuan. Kita ada rahmat Allah yang begitu luas. Ya, kita ada janji selagi mana kita beristighfar, ya astaghfirullahalazim, kita lafazkan lepas solat dengan sepenuh jiwa dan harap ya kita akan dapat janji ini, keampunan dan juga keselamatan dari azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi penting sangat kita terus melafazkan ya istighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Agak-agak kenapa orang-orang yang beristighfar selamat dari azab Allah Subhanahu wa taala?
Ini juga persoalan yang perlu kita fahami agar kita melazimi istighfar yang sepatutnya kita lazimi. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga melakukan istighfar yang banyak, ya. Fa inni ya astaghfirullah ta'ala wa atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marrah. Hadis itu apabila 100 kali Rasulullah beristighfar dan bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia tidak ada dosa. Ya. Yang pertamanya, kenapa perbahasan kita bab ini adalah bercerita bagaimana dan kenapa orang-orang yang beristighfar selamat daripada azab. Pertama, sebab Allah Subhanahu wa taala ini dia Tuhan yang bersifat Rabbun ghafurun afuwun karim. Rabbuna Rabbun karimun fahuwa rahmanur rahimu. Jangan kita lupa, itu sifat Allah Subhanahu wa taala. Rabbuna Rabbun karimun fahuwa rahmanur rahimu. Jadi Tuhan kita ni dia dah menyediakan keampunan. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Sehingga rahmat dia yang begitu luas dengan sifat-sifat afu, ghafur, karim, rahim, ini semua melimpahkan rahmat dan ruang untuk kita. Dan kerana sifat yang maha luas rahmat dan pengampun ni, maka kita ditawarkan untuk memohon ampunan di atas real itu. Dan kerana itu dia memang memberi keampunan selagi mana kita belum mati dan selagi mana kita belum berhenti bertaubat. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ini Nabi Nuh pujuk pada kaumnya. Dan aku dah pesan pada mereka, mohon ampunlah kepada Tuhan kamu. Sebab apa? Innahu kana ghaffara. Dia adalah Tuhan yang telah menyediakan keampunan. Kana ghaffara, sedia kala, begitu sifatnya. Subhanallah. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Wa ya'fu an katsir. Innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allah ampunkan, padam semua dosa-dosa kita. Jadi ini hakikat yang perlu kita fahami dan hayati. Dan kita kena grab peluang ini betul-betul, kerana Tuhan kita Tuhan yang Maha Pengampun. Tapi syaratnya kita kena mengampun, mohon ampunlah. Mazalu, kata Allah Subhanahu wa taala tidak apa? Yastaghfiruni ataupun mastaghfaruni, selagi mana mereka mohon ampun pada aku. Maksudnya kita tak mohon ampun. Jadi jaminan keselamatan, selamat dari azab tadi, adalah kerana kita mohon ampun. Dan kenapa kita dapat benda tu? Pertama, sebab Tuhan kita Maha Pengampun. Yang kedua, kita nak ringkas saja, tapi agak padat sikit lah, ilmiah sikit. Muhadarah saya memang agak ilmiah sikit, sebab saya pada saya benda tu yang lebih utama, supaya bila ilmu dia jadi panduan. Bukan hanya celoteh kosong tanpa pedoman. Yang keduanya, sebab ada terbukti bahawa orang-orang yang memohon ampun ni, dia duduk dalam satu kedudukan yang istimewa di sisi Allah. Apa dia? Dia akan jadi orang yang mendapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, orang yang dapat kasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang Allah sebut dalam surah An-Nisa ayat 110. Allah kata apa? Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah. Siapa yang melakukan satu benda jahat atau dia menzalimi diri dia, melakukan dosa. Zalimi diri ni maksudnya tidak meletakkan diri di posisi yang betul, hamba Allah taat Allah, tapi buat benda yang lain daripada yang Allah perintahkan. Tapi walaupun begitu, thumma yastaghfirillah, kemudian dia mohon ampun pada Allah. Apa janji Allah? Yajidillaha ghafurar rahima. Dia akan temui Allah, Tuhannya itu ghafurar rahima. Dia akan temui Allah tu di samping pengampun, dia ada sifat yang kedua ni rahim. Rahim ni rahmat lah, penyayang lah. Dia akan dapat kasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Apatah lagi dalam ayat yang begitu jelas Allah menyatakan kasihnya kepada orang yang bertaubat, mohon ampun. Ini dalam Al-Baqarah ayat 222. Al-Baqarah surah yang kedua, dan ayatnya pun 222. Nak senang ingat, ayat yang selalu kita dengar, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sayang, Allah kasih pada orang yang banyak bertaubat dan orang yang suka membersihkan diri. Subhanallah. Jadi bila Allah dah sayang,
kita buat benda-benda yang mengundang kasih dan sayang Allah, maka orang yang dah disayangi tak akan kena azab lah, tak akan kena hukum lah. Kita pun orang-orang kesayangan kita takkan kita nak lakukan azab. Kalau ada hukuman pun bukan nama azab, sebab tu Allah kata wa ma kana Allah mu'adzibahum, Allah tak akan azab mereka, wa hum yastaghfirun, dalam keadaan mereka beristighfar. Sebab itu tolonglah kita faham hakikat istighfar sangat besar, lazimi istighfar terus. Dan sebab itulah beberapa hari yang lalu pun saya dah menyatakan bahawa di antara punca negara kita ini, walaupun sama turut diserang dengan COVID-19, ternyata grafnya begitu terkawal, dan kematiannya pun juga tidak begitu mendadak jumlahnya. Dan jangan kita lupa di sana ada peranan rakan-rakan kita yang setiap hari melaungkan azan membesarkan Allah. Di samping itu, kita tengok Jabatan Najatul Agama menganjurkan agar masjid dan surau terus melaungkan istighfar, munajat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan main-main tu apa yang kita lakukan. Yang kita kata tubana ila Allah wa raja'na ila Allah. Kami bertaubat padamu ya Allah, kami kembali padamu ya Allah. Wa nadimna ala ma fa'alna, kami menyesal apa yang dah kami buat ya Allah. Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma fa'alna astaghfirullah innallah kana tawwaba. Ulangilah istighfar, taubat kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita ada jaminan keselamatan daripada ditimpa azab Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin timbul persoalan, habis kena juga ni, subhanallah, habis datang juga balak yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun orang yang bersifat tu orang tabligh tu, kluster-kluster banyak pada dia, subhanallah tuan-tuan. Sebab tu saya kena sambung ruang ini dengan membezakan di antara apa yang dikatakan azab atau iqab itu dengan musibah atau bala. Dalam kehidupan manusia, Allah akan uji kita. Yang ini dalam bahasa Arab dipanggil ibtila atau bala. Bala ni ujian lah, mehnah. Cuma kita orang Melayu sebut bala, kita nampak benda tu negatif. Tak. Ibtala maksudnya uji. Sebab tu Allah kata walanabluwannakum, pasti kami akan uji kamu semua, hatta na'lamal mujahidin minkum wasabirin, sehingga kami tahu siapa orang yang betul-betul berjihad di jalan Allah dan siapa orang-orang yang sabar. Pasti ujian tu pasti. Juga ayat yang kita cerita hari itu Al-Baqarah kan, walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyirus sabirin. Kami pasti uji dengan sedikit kepayahan, ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, tekanan perasaan, kekurangan makanan, buah-buahan, dan beri khabar gembira pada orang yang sabar. Jadi Allah kata semua nak uji. Dan ayat ni bercerita tentang umum. Tapi kita kena tahu bahawa bahawa ujian ni kadang-kadang dia menjadi rahmat sebenarnya. Dia jadi tanda rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya, dan boleh jadi juga dia akan jadi satu petanda iqab atau azab. Dalam ayat tadi Allah cerita azab kan. Jadi ujian dalam hidup kita, ibtila dalam hidup orang-orang yang hidup di dunia, hamba-hamba Allah, tak kira yang beriman atau tak beriman, dia terbentuk dengan secara teratur dan diprogramkan oleh Allah SWT. Tak ada siapa terlepas daripada ujian ini. Tetapi daripada ujian ni Allah akan pisahkan pada dua kelompok, sama ada ujian itu dalam bentuk rahmat, dalam bentuk musibah yang membawa kepada kasih Allah Subhanahu Wa Taala dan tanda kasihnya pada dia, pada makhluknya, ataupun dia menjadi azab atau balasan iqab kepada orang-orang yang derhaka. Sebab itu bila kita tengok orang-orang beriman, di hujungnya Allah kata wabasyirus sabirin,
Ujian tu akan jadi berita gembira untuk orang-orang yang sabar. Alladzina idza asabatuhum musibah, mereka ni bila mana ditimpa musibah, ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala ni, mereka sebut nama Allah. Qalu inna lillah. Mereka sedar ini semua, kita ni semua milik Allah. Lillah, milik Allah. Bila milik Allah, artinya dalam hati kita kena terima lah. Suka hati Allah nak buat apa, tapi Allah tak zalimi kita. Wa inna ilaihi raji'un. Dan lebih besar pada tu, walaupun sekarang kita milik Allah, tapi yang lebih pastinya nanti adalah kita ni akan pasti kembali pada dia. Tu nak kena berjawab pula. Sebab tu kena jadi insan yang faham tentang hakikat ujian. Dan di hujung tu Allah cerita betapa orang-orang yang dapat ujian ni, bala atau itilak ni dalam bentuk dapat rahmat. Bila mana dia sabar, Allah jelas sebut ulaika alaihim salawatum min rabbihim. Mereka inilah orang-orang yang dikurniakan ke atas mereka salawat, doa-doa kesejahteraan min rabbihim, dari Tuhan mereka, wa rahmatun. Tu kasih, Allah nak bagi kasih. Sebab dengan ujian kita tahu Allah nak hapuskan dosa, dengan ujian Allah nak angkat darjat kita di akhirat, dengan ujian juga Allah nak tingkatkan pahala yang mungkin tak cukup untuk melayakkan kita selamat di akhirat. Maka beruntunglah orang-orang yang faham wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Subhanallah. Jadi mungkin di kalangan orang yang beriman ada yang terkena wabak COVID-19 ni, dan pada dia itu bukan azab, selagi mana dia istighfar, maka kalau berlaku juga musibah pada dia, itu adalah rambang kasih Allah yang akan terjadi salah satu daripada tiga atau semua dia dapat: penghapusan dosa, tambah pahala, atau tingkat darjah di akhirat. So itulah rahmat, itulah petunjuk Allah, itulah kasih Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita yang beristighfar dalam keadaan diuji. Adapun yang kedua, bala atau ibtila Allah Subhanahu Wa Taala ini akan jadi azab. Ini yang kita cerita pada ayat tadi. Ya Allah bagi tahu panduan pada kita, kita tak akan ditimpa azab. Artinya musibah pun bukan azab. Nak sampai ke situ lah tu. Dan azab dan musibah ni tak akan menimpa orang-orang beriman dan orang-orang yang secara khusus ni yang banyak beristighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah jelas menyebut bahawa yang kena azab, yang kena berdosa adalah orang-orang yang mengekalkan dosa. Jadi Allah sebut walanudhiqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbari la'allahum yarji'un. Dan pasti kami akan rasakan kepada mereka ni azab yang kecil sebelum azab yang besar, supaya mereka kembali. Ini azab bila mana kita leka, kita lalai, kita tak kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah gunakan kalimah minal adzabil adna dunal adzabil akbar. Timpaan. Azab ni maksudnya bersama murka Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan musibah tadi bersama dengan sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Macam anak kita lah, kita pukul bukan sebab kita marah, kita sayang dia, nak dia berubah, begitu. Jadi kadang-kadang menjadi rahmat. Musibah yang melanda kita ni kadang-kadang jadi azab, sebab kita tak mau berubah. Jadi sebenarnya musibah sama ada jadi azab atau jadi rahmat. Begitu juga dalam Al-Mu'minun. Tadi ayat surah Sajadah yang kita baca selalu dengar kan. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ. Untuk apa? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, supaya mereka kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dalam surah Al-Mu'minun ayat 86, Allah pernah sebut begini, وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ. Subhanallah. Sungguhnya kami telah timpakan kepada mereka itu dengan azab, tapi mereka tetap begitu, tidak tenang, tidak menerima hakikat ujian ini dari Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga mereka tidak juga kembali merendah diri pada Allah, mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu azab lah tu. Jadi bila mana ditimpa musibah, tidak ada istighfar, tidak ada kesedaran untuk kembali pada Allah, masih jadikan musibah yang melanda masih tak kena pada dia, dia jadikan bahan lawak pada orang lain. Tak ada keinsafan. Bila dah kena pada dia pun tak juga sedari untuk beristighfar. Tuan-tuan, kita ni masih hamba Allah selagi mana kita di dunia, dan jahat macam mana pun kita selagi mana kita belum mati, macam Allah sebut tadi kan.
Iblis kata dia akan sesatkan kita sampai hujung nyawa kita. Dan Allah kata tak apalah, kamu buatlah kerja engkau, aku buat kerja aku sebagai hamba kepada Allah sebagai Tuhan yang Maha Esa. Aku akan terus melapangkan ruang keampunan selagi mana ada kesudian daripada hamba untuk mohon keampunan pada Allah Subhanallah. Ya. Okey, yang terakhirnya perbincangan kita adalah berkenaan dengan macam mana agaknya kita ni bila ditimpa musibah, macam mana nak tahu adakah itu azab atau itu rahmat? Ya. Macam mana nak tahu? Jadi yang pertamanya memanglah hakikat ni hakikat rabbaniyah. Ya, Allah saja yang Maha tahu tujuan asal didatangkan musibah pada setiap hamba-Nya. Tapi ya, Allah beritahu sebenarnya. Ya, di antaranya Al-Quran juga memberi panduan pada kita. Sebab tu Allah kata dalam Al-Quran, inna rabbaka huwa a'lamu man yadhil. Ya, Allah tahu siapa yang sesat. Ya, wa man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Maksudnya sungguhnya Allah tu Tuhan yang Maha sangat tahu tentang orang-orang yang sesat dari jalannya dan juga siapa yang mendapat petunjuk. Ya. Dan jangan lupa bahawa orang beriman dengan panduan Al-Quran, dengan ilham rasa yang Allah berikan, dengan ilmu yang Allah rezekikan, dia dapat menyeluruh kehidupan dia. Ya, dapat tahu ini ujian, aku kena dapat rahmat di sebalik ujian ni. Sebab tu Allah sebut tentang orang beriman, ya, balil insanu ala nafsihi basirah. Bahkan ya, manusia-manusia ni ke dalam dirinya ya, dia ada pandangan, dia ada cetusan rasa yang boleh nampak. Sebab tu kita namakan slot ni wa fi anfusikum afala tubsirun. Sebab Allah kata pun balil insanu ala nafsihi basirah. Sebab kita nak nampak basirah ni, nampak tujuan Allah datangkan ujian. Kenapa? Supaya kita dapat memperbaiki diri kita dan tidak membiarkan diri kita dalam kelekaan, kealpaan, lalu musibah yang datang tu jadi azab. Ya. Jadi orang beriman dia tahu bahawa ya, apabila Allah datangkan ujian, dia nampak, maka dia kekal jiwanya dalam perasaan yang dua. Hamba tu apa dia? Khauf, takut. Ya, takut timpa musibah, mati dalam keadaan terima. Dan juga harap, ya Allah selamatkan aku daripada musibah ni. Dan ada kira kita dah kena musibah ni pun masih takut dan harap. Takut Allah tak ampunkan dosa kita, takut kita leka, dan kita masih harap rahmat Allah. Dengan kesakitan yang kita alami, Allah ampunkan dosa-dosa kita. Dan bersungguh-sungguh beristiqamah untuk mengekalkan watak hamba di sepanjang ujian yang Allah timpakan. Adapun andai kiranya wala'iyadzubillah kita jadi orang yang leka terus, bergelumang dengan kelekaan, kelalaian, kemungkaran, yang kekal dalam keadaan begitu, subhanallah, itu petanda bahawa musibah yang melanda kita ini adalah azab. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tengoklah, bersama dengan COVID-19, bersama dengan pergerakan yang sangat terbatas kita dalam perintah kawalan pergerakan dalam fasa-fasa yang sangat payah ini, ya, kita bagaimana agaknya? Adakah kita masih dengan handphone 24 jam gelak, ya, forward sana lawak sini tak habis-habis, ya, hanya menambah lagi, ya, tengok-tengok Facebook yang mana kita boleh gomoh, kita gasak lagi. Subhanallah, bukan itu tujuan Allah datangkan ujian untuk kita. Kembalilah, ya, pada Allah Subhanahu wa taala. Kembalilah wahai sayang pada Allah yang penyayang, bawakanlah hatimu yang pilu. Begitu. Moga-moga kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang mendatang ini, ya, yang sedang kita jalani ini. Ya, ingat janji Allah, Allah tak akan azab kita. Tapi ingat, musibah yang datang ini petanda kasih Allah untuk kita dapat sesuatu. Maka teruskan beristighfar, ya, teruskan berdoa, lazimi jiwa hamba takut dan harap pada Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Pupuk rasa keimanan, tingkatkan amalan, ya, banyakkan zikrullah dan bacaan Al-Quran. Moga-moga kita kekal dalam naungan kasih dan rahmat Allah Subhanahu wa taala sepanjang hidup kita. Wa bihi wallahu alam. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ke dalam diri kamu, apakah tidak kamu perhatikan? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.